Assalamualaikum, hai semua. Hari ini kita berada dekat LAN Automotive Engineering World. Hari ini saya akan buat bracket bracket ataupun ada panggil adapter untuk brake Brembo. Kalau dah ada brake caliper macam ni, brake caliper macam ni, okay, nampak. Tapi tak tahu mana tempat yang boleh custom bracket, boleh datang dekat LAN Automotive Engineering World. Dekat sini macam-macam bracket dia orang custom. Okay, kita tengok. Ni ada siap. Jom kita tengok macam mana dia orang buat. Daripada aluminium ketul macam ni. Ketul macam ni. Dia boleh jadi macam ni. Pakai mesin kat belakang. Ikat dulu. Kuat. Dan button hijau. Dia terus boleh jalan. Jom kita tengok. Dia semua auto lah. Auto. Dia semua jalan sendiri. Tak perlu kita nak ambil mata nak apa, dia semua automatik. Yang tengah menonton, jangan lupa tekan button subscribe dan share. Tengok sampai habis lah. Sampai habis. Sikit membentuk sampai jadi bentuk bracket. Thank you.
Siap bracket. Memang cantik bos. Terbaik dekat LAN Automotive Engineering World Chennai. Sekian dulu daripada saya, LAN Automotive Engineering World.